Right. Rancangan, ya, planning. Kita harus ada plan. Jangan selepas seminggu habis, kamu mesti ada plan. Selepas kelas ini, ya, kalau boleh, kamu semua beri itu kerja rumah lah. Beritahu saya, apa plan kamu untuk tahun 2022? Tapi pastor, saya bukan senior pastor. Tak apa. Senior pastor ke, tak senior pastor ke, tiap-tiap orang mesti mempunyai rancangan masing-masing untuk gereja ataupun untuk peribadi. Tak perlu untuk gereja, untuk semua. Ya. Kita pun boleh mempunyai planning untuk sendiri. Itu penting supaya kita ada hala. Tahu satu hala. Nanti kita bincang rancangan. Planning. Macam bagi saya, kerana COVID-19 lah, banyak rancangan tergendala lah, banyak. Tetapi masih ada sesuatu yang saya ingin merancang dengan pemimpin-pemimpin tentang pelayanan, tentang latihan. Sekarang mungkin saya akan doa lah tentang untuk latihan untuk orang-orang muda, supaya satu hari 3 tahun, 5 tahun mereka akan mengambil alih tempat-tempat kerusi AJK yang sudah lama duduk di sana. Bukannya mereka uzur, tak uzur, tapi mereka dah umur dah meningkat lah, dah cukup lah. Biarkan orang muda yang naik tingkat, mungkin mereka mempunyai idea yang baru, yang lebih baik, mungkin kerana sekarang mereka tak berani, kerana ada kalanya orang tua masih di sana, mereka pun diam-diam lah. Oleh itu, sebagai pemimpin di gereja, kita harus ada planning, ada rancangan. Lukas 12:47 mengatakan bahawa ada pun hamba yang tahu akan kehendak tuannya, tetapi yang tidak mengadakan persiapan atau tidak melakukan apa yang dikehendaki tuannya, ia akan menerima banyak pukulan. Tak tahu, tak ada rancangan, tak tahu apa yang harus buat. Kenapa? Kerana dia seorang hamba, a servant. Dia tak tahu langsung apa yang Tuhan hendak. Oleh itu, kita sebagai pemimpin, yang pentingnya kita harus berdoa. Apakah tujuan dan rancangan Tuhan inginkan pada kita dan juga untuk gereja. Dan hari ini saya harap kita dapat lihat apa yang boleh kita buat. Objektif. Itu yang kita katakan, objektif. Apakah rancangan ada? Itu objektif. Apa yang kamu mahu? Itu objektif. Apakah bezanya 2022 dengan 2021? Apakah objektifnya? Melakukan hal dengan lebih mantap? Melakukan hal dengan lebih berkuasa? Adakah apa-apa yang kita kurang buat? Yang kita ingin buat untuk tahun 2022? Sebenarnya perancangan ialah satu cara kita taat
dan juga setia pada panggilan Tuhan. Kerana Tuhan mempunyai purpose, mempunyai tujuan untuk hidup kita dan juga untuk pelayanan kita. Kerana Tuhan memanggil kita. Ya, saya masih ingat apabila saya masuk BCM. Ya, satu soalan yang selalu mereka tanya, ya, adakah kamu mempunyai panggilan? Bagi kita di BCM AOG, kalau kita gereja-gereja AOG, kerana kita dipenuhi oleh Roh Kudus, ya, kita selalu tanya soalan ini. Adakah kita mempunyai panggilan? God's calling. Macam Tuhan memanggil Musa, Tuhan memanggil Ibrahim, Tuhan memanggil Daud, malah Tuhan memanggil Samuel. Ingat tak? Tuhan memanggil. Malah Tuhan memanggil Paulus. Ya. Dan kita selalu tekan tentang panggilan. Ya. So oleh itu, apabila kita kenali bahawa kita dipanggil, ya, objektifnya ialah untuk melengkapkan tujuan Tuhan yang memberikan, ya, tujuan Tuhan pada kita. Apakah tujuan itu? Ia untuk melengkapkan. Ya, melengkapkan. Dan itu harus, ya, mengetahui tujuan ia semacam sesuatu inspirasi. Inspirasi untuk lebih tekan, lebih tingkat lebih kita berusaha, ya, berusaha untuk melakukan apa yang Tuhan, ya, memanggil kita. Saya baru berbincang dengan seseorang macam Patrick, bukan, macam Raymond, ya, Raymond, ya. Raymond sudah keluar. Ada. Mungkin dia nak dengar rehat. Ya, Raymond, mungkin Raymond Gemar nak tahu. Saya berunding dengan seseorang, dia bukan pastor. Ya. Tetapi dia mempunyai beban untuk melayan orang asli. Dan dia bekerja rapat dengan seorang pastor asli di Pahang. Ya, tetapi mereka mempunyai mereka kekurangan sumber-sumber kepimpinan. Ya, sumber-sumber kepimpinan kurang, sumber-sumber resources, spiritual leadership resources kurang, kepimpinan, sumber kerohanian kurang, sumber pelayanan kurang. Ministry. Dia tak tahu. Dia hanya tahu membekalkan apa keperluan fizikal. Itu memang penting. Bukannya tak penting. Dan dia gemar. Dia memang okey. Dia bekerja rapat dengan pastor tu di Pahang, ya, dan mereka masuk banyak kampung. Banyak kampung. Dan dia dah kurang pun 12 tahun lah, ya, di Pahang sana. Dan dia memang nampak. Dulu mereka semua budak-budak, ya, umur 5, umur 6, umur 10, lari sini, lari sana, ya, ada yang tak berbaju, tak berseluar. Lari sini, lari sana, umur 10, dah 10 tahun sana. Sekarang budak-budak dah menjadi 18 tahun, 19 tahun, 20 tahun, mereka dah menjadi remaja. Ya. Dan apabila mereka dah menjadi remaja, mereka dah mereka nak melakukan sesuatu. Bukan hanya sekadar menjadi hunter, pemburu. Pemburu saja. Tak.
Setakat menjadi pemburu, masuk hutan, kutip rotan tanah. Mereka nak melakukan sesuatu. Ada satu budak umur 19 tahun ke 20 tahun, dia bos dia gemar dengan dia, suka dengan dia, bagi dia kerja dan upah, orang asli ya, upah RM1,800. Dia happy. Dia happy. Ya. Oleh itu, orang ini dia berbincang dengan saya. Ya, boleh tak saya dan juga pasal-pasal kawan-kawan saya melayan dan minister dan melatih mereka. Melatih orang-orang muda itu. Supaya bagi 3 tahun, 5 tahun, itu proses yang panjang. Ya. 3 tahun, 5 tahun melatih mereka supaya satu hari mereka boleh menjadi pemimpin-pemimpin di kampung-kampung mereka ataupun menjadi pastor, melayan, menolong pastor yang ada sekarang. Ya, budak-budak remaja, ya, saya melatih mereka untuk mendengar kata pastor itu. Ya, mereka juga boleh melayan, mereka boleh menjadi Kristian, mereka bekerja di tempat-tempat mereka. Ya, mereka lebih kepercayaan mereka lebih mendalam, deep in their belief. Dan orang ni tanya saya, boleh tak lakukan? Saya kata boleh. Itu dah menjadi objektif untuk saya. Ya, dan itu memberi inspirasi pada saya. Wow, saya ada sesuatu yang saya boleh lakukan untuk 3 tahun ini dan juga 5 tahun ini. Saya mempunyai tujuan. Saya mempunyai maksud untuk hidup lagi untuk 3 tahun dan 5 tahun. Faham tak? Itu yang kita katakan mempunyai tujuan. Saya gairah, wow, excited. Ya. Melakukan sesuatu luar dari apa yang saya lakukan. Ya. Dan saya berkongsilah dengan gereja, jemaat-jemaat. Mungkin kamu semua boleh tolong. Ya, boleh tolong memberi perangsang. Ya, buatlah apa yang kamu boleh buat. Ya. So, tiap-tiap orang mempunyai objektif, mempunyai tujuannya. Paulus juga mempunyai. Itu panggilan Paulus. Dalam Kisah Rasul 9:15 itu tujuan pelayanan Paulus, ya. Tetapi firman Tuhan kepadanya, pergilah sebab orang ini adalah pilihan bagiku untuk memberitakan namaku kepada bangsa-bangsa lain serta raja-raja dan orang-orang Israel. Bangsa-bangsa lain. Apa tengok di sini, ya? Ada beberapa perkara yang kita harus, ya, mengambil perhatian. Nombor satu ialah alat pilihanku. Tuhan memilih dia. Semacam kamu semua. Tuhan memilih kamu semua. Apakah tujuan Tuhan memanggil Paulus? Memberitakan namaku. My name. Not your name. Bukan nama kamu. Tapi nama Tuhan. Namaku. Ya. Nama Paulus tak penting. Nama Yesus saja yang penting. Nama Alex tak penting. Saya masuk kampung orang asli, nama tak penting. Nama Yesus yang penting. Paulus bukan sekadar melayan orang-orang Jewish, Yahudi, tapi dia melayan orang-orang bangsa lain. Masa saya di BCM, saya tak bukan tak ada minat, tak ada
never imagine ya saya akan melayan dengan orang-orang asli. Tak ada. Berkongsi dalam bahasa Malaysia, tak ada. Saya hanya lebih dengan bahasa Inggeris, kerja di Kuala Lumpur, ya. Sekarang mempunyai tujuan objektif untuk orang-orang lain yang berbangsa, yang berbahasa lain dari Inggeris. Dan Paulus juga, objektif dia juga melayan, minister to kings, melayan raja-raja. Ya. Pernah tak kamu semua, kalau ada peluang, ya, melayan pada tunku-tunku, tengku-tengku, satu hari mungkin, ya, mereka akan dengar. Kalau ada peluang, mereka mungkin boleh dengar berita baik Tuhan. Ya, ya memang nanti saya pause dulu. Ya, ingat nih, ini penting ya. Apa yang orang dengar dan apa yang orang nampak, dengar dan nampak tentang anda, itu tak penting. Apa yang orang rasa, apa yang kamu kata dan kamu buat, itu penting. It's not important what they see or what they hear. It's important how they feel about you. Apakah mereka rasa? Ya. Oleh itu, dalam perkataan lain, kita katakan bahawa orang masih ingat. People remember. People don't remember what you say and what you do. People remember how they feel about what you say and what you do. Orang tidak akan ingat apa yang kamu kata dan buat. Tak ingat. Lupa. Tapi mereka ingat perasaan mereka apabila kamu cakap dan buat. How they feel. Apabila saya dengar tu, oh ya, benar. Adakah mereka rasa takut? Marah? Jaga ni ya, jaga-jaga. Nanti satu hari saya benyek. Saya lipat sama you. Perasaan marah. Perasaan. How you make them feel. Oleh itu dalam latihan saya, ya, latihan saya sebagai seorang pelatih untuk 5 tahun ini, kerja saya, ya, tanggungjawab saya ialah untuk melakukan sesuatu supaya kita mempunyai perasaan yang baik, good feeling. Dan saya selalu, kalau boleh, saya akan tanya kamu soalan. Kalau kamu masih ingat, selalu saya tanya soalan. Apakah perasaan anda? How do you feel? Itu penting ya. How do you feel? Ya. So, kita melakukan sesuatu supaya kita rasa senang. Supaya kita rasa gembira. Orang gembira, kita gembiralah. Orang marah, marah juga. Takkan kita gembira kan? Kalau orang sedih, kita sedihlah. Ya. Orang akan ingat apa yang mereka rasa tentang apa yang kita kata dan apa yang kita buat. Mereka nampak. Alright. Oleh itu, kelakuan kita, tata tertib kita, kata-kata kita, kita harus berhati-hati. Bukan mereka ingat apa yang kita kata, tak, tapi perasaan mereka. Alright. Pentingnya, apakah kepentingan objektif? Nombor satu ialah untuk ia membenarkan anda untuk mencapai tujuan khusus Tuhan dalam
pelayanan anda. Ya. Itu objektif. Tujuan kita ialah untuk melengkapkan apa yang Tuhan memberi pada kita. Ya. Dia juga akan menolong kita dapat melakukan sesuatu, melengkapkan sesuatu, dan bukan hanya biarkanlah, it's okay lah, tengok macam mana lah. Ya, tidak. Ya. Inggeris kata make things happen, don't wait for things to happen. Melakukan sesuatu, bukan menunggu pada sesuatu yang terjadi. Ya. Lakukan sesuatu. Nombor 2, objektif, dia memberi arahan. Ya. Kemana kamu? Objektif dia ialah saya nak pergi Pulau Pinang. Oh, kalau nak pergi Pulau Pinang, jalan ke utara. Oh, okey. Itu yang memberi arahan. Kerana saya tahu saya nak ke mana. Saya nak ke Pulau Pinang. Tak pernah pergi Pulau Pinang. Johnny pernah pergi Pulau Pinang? Tak ada. Pernah limpas ya, Ustaz. Ya. Ya. Dulu pernah adalah kawan-kawan dari Sabah Sarawak. Di bagusku lah. Di Siam dulu lah. Pergi Pulau Pinang. Mereka suka lah. Ya. Nombor 1 dia pulau, ya, ada air, pulau, ya, makanan semua. Tapi Pulau Pinang tu okeylah, tapi banyak kuil-kuil lah. Buddhis lah. Ya, agama Buddha kuat lah dekat Pulau Pinang. Ia memberi arahan. Ya. Nombor 3, ia menolong jemaat mencari tempat untuk melayan dalam tubuh Yesus. Body of Christ. Maksudnya setiap orang mempunyai tanggungjawab, setiap orang mempunyai peranan masing-masing. Dan mereka boleh mencari tempat pelayanan. Kalau mereka suka menyanyi, bukan hanya sekadar suka menyanyi, tapi mereka boleh menyanyi. Ya, mereka boleh menjadi penyanyi, ya, ataupun worship leader, ataupun pemuzik, ya. Dulu saya pernah dengar gereja backup penyanyi, penyanyi backup, penyanyi tambahan bukan apa tu penyanyi latar. Penyanyi latar, betul. Oh, tak boleh nyanyi lah, out of tune lah. Saya dengar, macam mana? Mereka sudah naik pentas, takkanlah panggil dia, turun. Kenapa? Kamu nyanyi out lah. Tak boleh, nanti tersinggung perasaan dia. Tak boleh nangis. Saya nak meninggalkan gereja. Kerana ada kalanya salah menempatkan orang lah. Ya. Oleh itu setiap orang mesti tahu kekuatan mereka dan juga kelemahan. Supaya kita boleh mencari tempat yang sesuai untuk mereka melayan. Kalau mereka selalu senyum, kalau ada jemaah-jemaah selalu senyum, senyum yang bagus, mereka boleh menjadi usher. Ya, apa tu usher? Apa tu usher? Menyambut tetamu. Menyambut tetamu, menjemput orang kan? Nampak saja, halo, ya, Brother Joseph. Ya, dah lama tak jumpa. Ayo, Tuhan memberkati. Wah, senang kan?
Brother Patrick, oh, aduh. Kalau bukan Mas Sam, Yusuf, kenapa selalu jumpa kamu? Kamu tak ada tempat lain pergi ya? Lulai. Minggu dulu mana pergi? Jaga-jaga, Wahyu. Tak nampak kamu lah. Nah, nanti kamu cuai lalai Tuhan akan apa tu? Alamak, orang ini macam mana menyambut tetamu, macam mana menyambut jemaat, kan? Ya, tapi senyum. Orang senyum, kita pun senyum, kita pun senang, kan? Jangan ada bingung sangat. Datang gereja, lambat kena marah. Menyambut, Patrick, tengok jam tangan. Tengok jam tangan. Kamu tahu tak sekarang pukul berapa? Apa? Cepat masuk. Salah kan? Ya. Oleh itu jemaat-jemaat mereka harus tahu di mana mereka berlayan. Dan dia membenarkan anda untuk menilai pelayanan anda. Adakah kamu efektif dalam apa yang kamu lakukan? Dan adakah kamu perlu lebih latihan, training? Leadership training, ya, latihan kepimpinan memang berterusan. Itu satu proses. Ya, proses. Selalu. Dan juga kepentingan objektif ialah untuk membantu anda mengenal pasti motif anda. Ya, motif anda. Kenapa kamu melakukan apa yang kamu lakukan? Kenapa kamu berkhotbah? Tak tanya. Kita semua sini pastor kan? Banyak kali kita berkhotbah kan? Kenapa kita berkhotbah? Okey, sekarang saya tanya kamu semua. Beri saya satu sebab. Kenapa kamu berkhotbah? Siapa nak mula? Saya ambil satu lah, Pastor. Ya, kenapa? Pertama, saya ada banyak lah, tapi saya ambil satu saja. Pertama, untuk mendorong jemaat. Mendorong jemaat. Yep. Orang lain, lagi siapa? Joseph, kenapa kamu berkhotbah? Proklamasi janji Allah. Declaring. Proklamasi ya. Bagus. Lulai? Untuk apa tuh? Itu tanggung jawab kita lah untuk menyampaikan berita baik untuk semua orang. Apakah tanggung jawab kamu? Apa tuh? Mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama lah. Untuk menyelamatkan orang yang berdosa, untuk menegur ke apa semualah. Johnny? Salah satu cara untuk melayani Tuhan lah, Pastor. Kenapa berkhotbah? Saya tahu itu pelayanan. Kenapa? Sebab melalui khotbah kita dapat menyampaikan apa yang firman Tuhan kepada jemaat. Ya. Johnny, benarkan saya tambah, okey? Kita berkhotbah tentang firman Tuhan kan? Ya. Yakni firman kebenaran. We speak the truth. Bukan hanya sekadar firman Allah. Ya. Tetapi firman Allah itu kebenaran. Dan kita berkhotbah tentang kebenaran Tuhan. Kenapa? Kerana kebenaran akan membebaskan orang. The truth will set you free. Ya. Okay. Salifah, kenapa kamu berkhotbah? Menyampaikan mesej Tuhan kepada jemaat.
Pada jemaat ke ataupun pada Kepada diri sendiri dan juga untuk orang-orang yang mendengar lah pasti. ya, bukan untuk jemaat ke ataupun untuk suami? Bukan ah? Suami pun boleh. Kamu saya beritahu gurau aja. Kamu mesti dengar ayat-ayat Alkitab. Okey. Saya bertobat. Okey. Benar ya. Okey, ya. Kita ya kasih. Bagus. Ada lagi? Salifah, ada lagi? Satu lagi pasti saya rasa setiap kali kalau diberikan tugas untuk berkhotbah itu saya rasa itu adalah kesempatan untuk kita menyampaikan berita baik kepada orang, sebab saya selalu percaya siapapun yang mendengar apa yang kita sampaikan itu Tuhan akan bekerja dalam di hidup mereka lah. Jadi jangan kita lalaikan kesempatan untuk menyampaikan firman Tuhan itu, sebab saya percaya itu akan menjadi benih dan bertumbuh dan bekerja di dalam orang yang mendengar lah. Benar. Matius, kenapa kamu berkhotbah? Saya rasa khotbah adalah salah satu sarana Tuhan lah untuk menyampaikan pesanan Dia. Di dalam firman Tuhan juga berkata, biarpun firman Tuhan itu adalah tulisan tangan manusia, tetapi ia bermanfaat untuk menegur, membawa orang kepada kebenaran, dan salah satu caranya adalah di dalam khotbah lah. Dan di dalam setiap ibadah tanpa khotbah, tanpa pemberitaan firman Tuhan, saya ingat satu-satu ibadah itu tidak akan menjadi sempurna. Karena biarpun ada waktunya di dalam ibadah, seperti setelah kita siap memuji Tuhan, wah, saya pikir macam kebaktian itu sudah selesai karena wah, sudah sempurna lah. Tetapi tidak selalunya begitulah. Ada kebanyakan di dalam setiap ibadah perlu ada khotbah untuk menyempurnakan setiap ibadah. Itu yang saya pikirlah. Tengok tiap-tiap orang di sini, kita ada 2, 4, 6 orang. Ya. Kita mempunyai tujuan yang berlainan sikit dari orang lain. Benar tak? Tiap-tiap orang di sini, alasan-alasan dan sebab-sebab semua benar. Tak ada yang salah. Tetapi kita mempunyai sebab-sebab yang berlainan. Di sudut-sudut yang berlainan. Apabila kita berkongsi, memang kita boleh belajar daripada orang lain. Dan ia akan menyebabkan khotbahan ataupun objektif kita melayan dengan lebih mantap. Ya, dengan lebih berpotensi, more potential in what we do. Apa yang kita lakukan. Ya. Dan kita tak perlu berputus asa. Kita boleh teruskan. Teruskan apa yang kita lakukan. Amin. Amin. Ya. Okey, apakah cara-cara kita menetapkan objektif? Nombor 1, kita harus tulis. Itu yang Habakuk 2:2 katakan. Lalu Tuhan menjawab, aku demikian, tuliskanlah penglihatan itu dan ukirkanlah ia pada lolo, supaya orang sambil lalu dapat membacanya. Tulis. Saya pun tulis. Bukan untuk orang lain membaca, untuk saya sendiri baca. Banyak kali saya lupa. Saya tulis. Ya, saya ada saya tiap-tiap tahun saya guna buku nota. Ya. Anak perempuan saya
dia senda dengan saya, gurau dengan saya. Yalah, bapak guna buku lah, tulis lah. Orang tua lah, sudah orang tua. Kami orang muda, kami guna telefon lah. Ada apa-apa, nota ke schedule lah, nak temu janji lah, semua dalam handphone. Ya, bapak orang tua lah guna buku lah. mungkin lah. Tapi saya sudah biasa. Ya, tiap tahun lah saya beli buku nota. Buku apa tu, monthly planner. Ya, money planner macam saya katakan tadi, ya. Saya tulis, dan sekarang apa tu, bulan 4 ya, April dah dekat. Ya. Bulan April dah dekat. Kamu semua tengok bulan April dah dekat, dan saya sekarang ya mula plan, ya, merancang untuk bulan 4 saya. Tengok tak? Ya, dah hampir penuh lah. Cukup lah. Dan tiap buku surat, tiap muka ada hal. Tulis. Kenapa saya tulis? Boleh tak siapa teka? Kenapa saya tulis? Supaya orang lain dapat baca, Ustaz. Macam ni? Supaya pasti berlipat buku. Ya, mungkin ya. Saya sebenarnya saya tulis supaya saya tak perlu ingat. Ya. Esok jumpa Johnny ya. Okey, esok jumpa. Ayo, banyak kali saya lupa lah. Apa? Ya. Apabila saya tulis, saya akan imbas. Tiap-tiap hari saya tengok. Ataupun tiap-tiap minggu saya tengok plan. Rancangan saya untuk minggu ini, supaya saya tak lupa. Ya. Tulis. Yalah. Lupa belajar. Kalau saya nak lupa, saya tak akan tulis. Purposely. Kalau saya nak lupa, saya tak akan tulis. Lupa. Nombor 2 ialah berkaitan dengan tujuan. Ya. Apakah objektif anda? Apabila kamu tahu objektif, kamu lebih ambil perhatian tentang tujuan, your purpose. Why are you doing what you are doing? Itu yang kita katakan ya tadi ya. So apa yang saya lakukan ialah untuk ya melengkapkan objektif. Ya, tujuan. Dan apabila saya mempunyai tujuan, objektif saya lebih jelas. Saya berkhotbah supaya orang dapat mendengar kebenaran Tuhan. Oleh itu, saya harus selalu memberitahu mereka tentang Tuhan mengasihi kamu, Tuhan mengasihi kamu. Ya, jelas. Ya, selalu. Ya. Alright. Objektif juga akan menolong tentang keseimbangan. Keseimbangan keimanan dan juga kebenaran. Sesuatu yang benar, realistik. Mempercayai Yesus, mempercayai Tuhan Allah bukan hanya untuk keimanan. Not only faith, but reality. Saya nampak orang-orang percaya, Kristian, kita mempunyai
tujuan masing-masing. Ya, kita tahu arah kita tahu tujuan kita tahu objektif kita sebagai Kristian. Dan juga kita boleh menerima kekuatan daripada Roh Kudus, daripada Tuhan. Our strength come from the Lord. Alright? Objektif itu mesti pasti, is definite. It is. Pasti. Apa yang kamu hendak lakukan itu pasti. Memang, boleh. Boleh. Dan juga ia boleh diukur. Mungkin sajalah. Kerana kamu semua sini pastor ataupun pemimpin-pemimpin, ya, kamu boleh katakan bahawa tahun akhir ini Disember 2022 mungkin ada Christmas, kita akan merayakan Christmas dengan 100 orang mungkin. Ia boleh diukur. Kita akan ada jamuan makan 200 orang. Ya, kita boleh ukur. Ya, Christmas semua, ya. Alright? Dan kita juga akan ikut keutamaan. Set priority. What is important and what is not important. Kita tahu. Banyak kali kita buat hal tak ikut keutamaan. Dan lepas tu kita baru tahu kita dah buang banyak masa. Bukan hanya buang masa, buang dana. Kita melakukan perkara-perkara yang bukan utama. Ya. Kerana kita tak ada haluan. Ya. Apakah objektif? Kalau saya bertanya, kenapa kamu menjadi seorang pastor? Itu menjadi, kalau boleh, ia menjadi misi kenyataan. Your mission statement. Nampak tak? Ya. Ramai orang. Kalau boleh saya tanya mereka, kenapa kamu nak menjadi pastor? Ramai. Panggilan lah. Okey. Kenapa ada panggilan? Kerana misi, ya, kenyataan mereka tak jelas. Saya harap ya kamu semua selepas kelas ini kamu mempunyai misi. Ya, kenyataan kamu lebih jelas untuk menolong anda mencapai objektif anda. Misi dia tentang matlamat anda. Ya. Kalau nanti kita akan belajar menulis, ya, kenyataan, mission statement, tulis, ya. Biarkan ia pendek dan jelas. Ya, pendek dan jelas. Dan pastikan ia mudah, ya, mudah untuk mengambil tindakan. Buatlah sesuatu, tulis satu misi supaya anda boleh mengambil tindakan. Atau membuat. Ya, ia berorientasikan tindakan, action plan. Sesuatu yang boleh kamu lakukan. Contoh, ya, mission tiap-tiap orang, ya, kita harus mempunyai misi, kenyataan, mission statement. Di sini kita belajar macam mana menulis mission statement, ya, misi kenyataan, supaya kamu mempunyai haluan, ya, di mana Tuhan akan membawa anda. Contoh di sini, nama saya, ya, okay? Alex, melihat
ataupun kita tak tahu atau mendengar atau merasakan sesuatu, itu feeling lah. Ya, saya merasa sesuatu bahawa tujuan itu aksi, tindakan. Hidup saya adalah untuk apakah tujuan kamu? Ini akan menolong Anda lebih jelas tentang panggilan Anda. Untuk apa? Kenapa kamu menjawab panggilan Tuhan? Untuk apa? Ya. Saya beri satu contoh di sini. Ya, saya EXO tahu bahawa tujuan hidup saya adalah untuk menyebabkan perubahan dalam kehidupan orang ramai dan menjadikan mereka lebih baik. Ini satu contoh dari saya. Sekarang saya beri kamu semua 3 minit. Tolong tulis. Ya. Macam Salifah, ya. Saya Salifah tahu bahawa tujuan mendengar, ya. Apalah tujuan hidup saya adalah untuk bla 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 bla. Boleh tak? Saya beri kamu semua 3 minit. Kalau boleh tulis. Jangan risau, jangan risau, saya tak akan panggil kamu, beritahu saya, okey, ini peribadi untuk diri kamu sendiri. Ya. Di sini saya nak menolong Anda semua. Ya. Dengan lebih jelas tentang tujuan dan pelayanan panggilan kamu semua. 3 minit. Tulis misi kenyataan Anda. Ada siapa-siapa? Tak ada masalah untuk berkongsi dengan kita semua. Kalau tak ada, saya lah, Pastor. Okey, Patrick. Ya. Ini tadi misi ataupun yang mau menjadi kenyataan, Pastor, ya. Ya, kalau daripada saya, misi saya yang saya ada sekarang ataupun misi yang sedang saya jalankan, ini bermula daripada bila saya dipanggil ataupun pertobatan. Dari pertobatan saya sudah melihat misi ini, tapi tidak berapa jelas dan ia berkembang. Apa? Itu Pastor. Jangan risau. Apa yang kamu tulis, ya, kamu Pastor, boleh selalu diperbaiki. Ya, jadi misi ini, saya ini macam saksi sikit lah, Pastor, juga. Boleh ya? No problem. Misi ini dia sudah diberi semenjak saya bertobat dan saya menyerahkan diri saya. Dan saya melihat misi ini dan itu terjadi satu persatu. Maksud dia, Patrick, kamu tak perlu jelaskan. Oke. Hanya beri saya kenyataan itu. Ya, oke. Jadi misi itu, Pastor, adalah mau melihat suku-suku bangsa lah. Maksud dia suku-suku bangsa daripada kalau dulu itu memang saya melihat terutama aja bangsa saya Sabah, orang Sabah. Tetapi sekarang saya melihat suku-suku bangsa Sabah dan Sarawak itu berubah. Ya, sebab saya pun berasal dari Sabah dan Sarawak itu tidak jauh perbedaan tradisi ataupun cara hidup itu. Jadi saya melihat itu supaya mereka itu berubah cara hidup itu daripada hidup yang berpandukan ataupun adat istiadat itu berubah kepada pembaharuan rohani, yaitu menuju kepada satu kehidupan yang berpandukan kepada kerohanian, yaitu hidup di dalam kebenaran firman Tuhan. Jadi supaya ini saya percaya, sebab saya merasakan daripada diri sendiri, bila Tuhan panggil saya, akan merubah seluruh kehidupan kita dan sekaligus ini akan menjadi saksi. Maksud dia, orang-orang sebelah ataupun orang-orang saudara kita ini ataupun orang-orang sepupu kita ini akan melihat bahwa orang-orang Kristen itu, jadi sekarang sebab Kristen yang ada ini, kalau lihat di Sabah itu tidak mencerminkan Kristen yang sebenar. Jadi saya mau melihat semua ini menjadi saksi bagi mereka dan orang-orang akan melihat bahwa orang-orang Kristen ini adalah orang-orang yang bukan baik, tetapi
hidup di dalam kebenaran firman Tuhan sehingga ini menyentuh mereka dan mereka itu terdeteksi ataupun terimpak dan mereka mau mencari ataupun mau belajar ataupun mereka mau tahu. Ya, sebab saya tahu begitu selalu terjadi. Jadi kita itu menjadi alat ataupun kita itu akan menjadi kesan bagi mereka. Jadi saya mau melihat suku bangsa kita ini masih banyak kurang lagi. Jadi itu Tuhan panggil saya untuk balik. Dan Tuhan sebenarnya panggil saya pasti untuk balik kampung buat ini semua. Ya memang sudah lama, tapi masa itu saya belum dapat lagi. Ya sepatutnya saya sudah balik, tapi tidak jadi balik. Karena ini pandemik. Ya jadi itulah visi saya pasti yang tadi itu. Ya tapi balik di kampung. Itu yang paling nyata bagi saya lah. Ya pasti itu sih ya. Bagus. Oke, bagus ah. Terima kasih. Ada yang lain? Saya Pastor. Oke, Joseph. Visi untuk mengenal Tuhan dan untuk memperkenalkan Tuhan. Itu saja. To know him and to let him known. Yap. Bagus. Itu memang bagus. Lagi siapa? Kamu semua saya nak ulangkan sini ya. Mempunyai satu misi, satu kenyataan itu penting dan ia akan menolong kita ya. Menolong kita mempunyai tujuan dan juga objektif dengan lebih jelas. Itu tujuan dia. Ya. Okey. Bagus. Kalau kita ada itu, ia akan menolong kita. Ya. Ya. Ada apa-apa soalan? Kalau tak ada soalan, kita akan ambil rehat kejap, setengah jam. Alright, sekarang pukul 8.15. Sila balik pukul. Kita nak teruskan ialah dalam rancangan kita ialah untuk memilih. Kita akan bincang lebih ya tentang pilihan. Ya, minggu depan kelas terakhir ya, apakah cara-cara kita memilih. Nombor satu, memilih orang yang berpotensi ya untuk menjadi pemimpin dan juga memilih dan melatih. Ya. Right, memilih. Kalau saya bagi kamu peluang untuk memilih orang-orang menjadi pemimpin, ya, apa yang kamu akan perhatikan? What do you look for? Faham? Okey, buka mic, tak apa. Jangan takut, tak ada jawapan salah. Ya, itu hanya pandangan kamu semua. Apa yang saya beri ialah setakat general ya. General. Apa yang kamu ada fikiran tak salah. Ya. Kalau kamu ada pilihan, ada kategori-kategori untuk memilih pemimpin-pemimpin, apa yang kamu hendak, yang kamu ingin perhatikan? What do you look for? Karakter. Character. Okay, what character? Good character or bad character? Obviously Character lah. good character. Character, ya. Sadifah sama juga karakter. Saya belajar sesuatu lah. Right? Ini di latihan lah. Bukan church lah. Sama juga gereja. Dia kata, kalau saya memilih seseorang, saya bukan memilih seseorang yang berupaya skill. Ya, saya memilih orang mempunyai karakter. Kerana skill boleh belajar. Karakter tak boleh belajar. Itu penting. Okey, Salifah, Joseph, itu pilihan yang baik ya. Lagi? Kalau lelaki Bagus. satu istri sejak.
Bawa lagu saja. Benar, ada menteri yang katakan isteri nombor 2 ada apa tu dana. Ada lawan nggak? Ada lawan lah. Ayo, macam-macam lah Malaysia memanglah ayo. Joseph, bagus ya. 1 Timotius 3, 2 dan 3. Jangan lupa ya, suami dari satu isteri ya dapat menahan diri, bijaksana, sopan. Okey, Pastor, saya penuh Roh Kudus. Bagus. Maaf saya minum jus kerana ini makan malam saya. Perut saya tak senonoh. Saya Tak makan malam selesa. lah. Tak sorry. Tak selesa. Saya tak makan malam, saya minum jus saja. Penuh dengan Roh Kudus ya. Lagi Ada sifat mengasihi, setia. Benar. Ya. Mereka harus setia. Ya, taat, setia. Mereka pengikutlah. Ya, mesti sampai satu tahap mereka tahu apa yang kamu hendak, supaya senang untuk mereka ikut. Ya, karunia. Ya, mereka mesti mempunyai karunia apa yang Patrick katakan ya, dipenuhi dengan Roh Kudus, bukan hanya sekadar penuhi dengan Roh Kudus. Saya percaya apa yang Patrick katakan ialah dipenuhi dengan Roh Kudus kerana mempunyai karunia-karunia. Benar? Ya, spiritual gifts. Apa yang kita lakukan dalam gereja ialah kerja-kerja karunia. Kita melayan dengan karunia. We serve with our spiritual gifts. Not only our talent, bukan hanya talenta. Kamu pandai ini, pandai itu. Tak semestinya. Tetapi mempunyai karunia. Ya? Kerana karunialah ya, yang memberkati. Blessing comes from the spiritual gifts. Word of knowledge, ya, pengetahuan, ya, kata-kata, ya. Ada kalanya kita memang tak tahu apa orang mengalami, tetapi Roh Kudus akan memberitahu knowledge, kebolehan, skill, kemahiran, ability. Benar. Ada orang yang lebih cekap, pandai, dengan dengan kebolehan mereka. Macam Musa, ya, apabila dia membina apa tu bukan baik, tabernacle kelas dia teacher. Kemah. ya, apabila Musa dia membina ataupun ada plan ya untuk rancangan untuk membina kemah, dia memilih orang yang berbakat, mempunyai kebolehan masing-masing. Itu kalau kamu semua hendak boleh tengok dalam nanti Keluaran. 30 of March go airport. Ya, betul lah. Busy. Keluaran 30 sampai 34.
Ya. Keluaran 35, dia ada memilih orang-orang yang berkebolehan. Ya. Dan juga pilih mereka yang pernah melayan dengan pengalaman. Bukan hanya muda-mudi. Walaupun mereka muda-mudi juga berpengalaman. Experience. Mereka tahu. Macam apa yang Patrick katakan tadi kan, ya dulu-dulu apa pun tak tahu, hantam saja. Ya. Ada baik, ada kelemahan juga ya. Baik ya, jangan peduli, hantam lah. Roh Kudus tolonglah. Sekarang lebih berhati-hati yo. Ini tak berani, itu tak berani. Kena takut. Apalah takut, hantam. Apalah. Ya. Dan juga memilih mereka yang mempunyai kenali ya kekuatan dan juga kelemahan mereka. Tadi yang Pastor katakan tadi itu tentang tadi itu saya rasa sebab kalau dulu macam dipenuhi Roh Kudus. Jadi macam doa itu sentiasa berdoa saja. Tidak perlu lagi kalau ada apa-apa hal itu. Ini memang Roh Kudus sudah pimpin, tak perlu doa lagi. Ya, kalau sekarang ada apa-apa mau berdoa dulu. Sungguh-sungguh doa tidak. Nah. Kalau dulu belajar terus. Ya, mungkin kamu boleh kamu boleh setuju dengan saya katakan sekarang kita lebih selesa. Kan? Ya, kepercayaan kita lebih selesa. Malaysia okey. Mereka tak kacau kita tak kacau orang lain, okey. Ya, selesa ya. Tapi masa Paulus, masa Petrus dulu ya kisah rasul, mereka dianiayai, persecution. Ya. Alright. Oleh itu inilah beberapa poin ya, 5 poin ialah cara memilih kita. Apabila kita memilih orang menjadi pemimpin, ini beberapa ya perkara. Oleh itu dalam perancangan our plan dalam gereja ini mesti menjadi satu poin bagi kita memilih. Ya, supaya kerja kita lebih senang. Ya. Tapi yang pentingnya saya percayalah. Yang pentingnya ialah kita harus berkomunikasi dengan orang. Kenapa? Orang harus tahu. Apakah plan, apakah rancangan yang kamu ada untuk umat, untuk jemaat-jemaat? Mereka harus tahu. Jangan diam-diam. Plan A, tukar. Plan B, you singing car, meet together at singing house. Jangan diam-diam saja. Kerana komunikasi boleh mengelakkan ya. Ada kalanya kita ada bahasa yang berbeza, different language. Kita harus lebih berkomunikasi. Apabila saya kata tentang bahasa yang berbeza, ada kalanya bukan hanya bahasa lah. Bahasa itu bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bukan bahasa, tapi cara-cara kita berkomunikasi. Dynamic. Ya. Apabila kita jelas, kita faham. Dia begitu, dia begitu. Baru saya tahu. Baru saya tahu kenapa dia cakap begini begitu. Ya. Ada kalanya kita juga akan mengelakkan kata-kata yang kesat. Kata-kata yang tak elok . Oleh itu kita kena berkomunikasi supaya kita faham itu bukan maksudnya. Dan juga ada kalanya kesangsian tentang maklumat yang diperlukan. Kita tak pasti benar ke tak benar. Dia kata tu benar ke tak benar. Oleh itu apabila kita berkomunikasi, kita boleh jelaskan. Kalau tidak, kita akan selalu kita guess, teka. Ya, dia beginilah, dia begitulah. Tapi itu tak benar, tak benar. Itu bukan dia. Itu
bukan dia nak katakan. Tetapi masalah pemimpin-pemimpin tak jelaskan. Tak berkomunikasi. Oleh itu orang pun teka. Ataupun setiap tahun jemaat-jemaat takut dengan pastor. Ayo, tahun depan tak tahu macam mana lah. Apabila kita jelaskan dan kita memberi mereka jalan-jalan, ya, memberi mereka jawapan, mereka kurang takut. Ya, fear. Ya. Ataupun ada kalanya mereka juga mempunyai prejudice. Pastor lebih gemar dengan orang itu, bukan dengan saya, bla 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 semua. Ya. Kita juga akan mengelakkan kurang perhatian. Abaian, ya. Abaikan seseorang. Unattention. Sesuatu, kalau kita tak ada plan dan juga tidak berkomunikasi, ada kalanya kita lupa ataupun kita kabur. Ya, we are blur to important thing. Kita kabur dengan perkara-perkara yang penting. Ya. Sampai sini ada apa soalan? Apa yang nak berkongsi? Selalu kita ada masalah ini, message kurang jelas. Ya. Pastor, Nah, ini kesangsian tentang maklumat yang diperlukan. Ini berkaitan dengan sesuatu perkara yang sesuatu maklumat yang kita terima dan kita dapat dan terima terus. Begitu Pastor, tanpa kita menyelidiki ataupun kita dengar daripada mulut orang itu kan. ya. Oke. Saya pun selalu beritahu dalam kepimpinan saya selalu memberitahu orang-orang, go to the right source. You know, pergi pada sumber-sumber yang benar. Jadi dia Right punya people. Jangan teka-teka. Kalau ada apa Ya. pun pergi pada orang yang bertanggungjawab ataupun yang benar. Kalau maksud dia tentang kita maksud dia kita pergi selidiki ataupun datang pada orang itu, tanya dia lah. Jadi kita tidak boleh buat andaian ataupun imajinasi dan sebagainya lah. Ya. Tak. Oke. Tak. Dan juga kalau ada hal-hal pun saya kurang berunding dalam macam kalau saya ada WhatsApp untuk gereja, terutama dari WhatsApp, saya nak ingatkan kamu semua ya. WhatsApp dalam gereja saya, WhatsApp gereja saya tidak benarkan ya, saya tidak benarkan banyak perbincangan. Tak perlu. WhatsApp gereja ialah hanya untuk berita, hanya untuk memberitakan kamu semua. Memperingatkan esok ada jemaat. Ya, esok ada pun jemaat, esok ada kesaksian ataupun ada ada servis. Ya, ada doa, siapa-siapa hari jadi. Itu aja. Bukan untuk gurau, bukan untuk hantar semua, tak. Ada kalanya ada gurau dan gambar-gambar ke video ke, ada kalanya orang salah anggap. Pernah saya tengok banyak kumpulan-kumpulan. Mereka kawan-kawan kerana WhatsApp, ya, satu dari BN, satu dari UMNO, semua hantam habis. Ya, PBS, Sabah PBS ya, habis bersatu habis semua. Oke, Pastor. Hmm. Tentang WhatsApp ini, bagaimana pula kalau orang yang belum memahami betul firman Tuhan, tetapi dia selalu antar. Maksudnya jemaat biasalah. Adakah ini patut atau macam mana, Pastor? Masuk dalam kumpulan Ya, WhatsApp grup gereja. Ya. PM Bukan dia lah. pemimpin. Kalau kamu tak kalau kamu rasa tak selesa,
PM dia, beritahu dia secara peribadi ya, jangan taruh dalam lah, jangan forward lah, jangan masuk dalam. Ya, sebab dia macam jemaat biasa yang mungkin dia terima, dia terus antar saja tanpa dia pahami. Sebab dia ingat itu firman Tuhan, boleh patut diantar, tetapi dia patut pahami dulu baru dia ya dia antar dia sendiri. Beritahu dia kedudukan. Beritahu dia kedudukan WhatsApp gereja. Ya, kenapa kita tidak buat? Tak perlu. Kerana kamu bukan orang pertama hantar bagi saya. Dah ramai orang hantar. Sekarang banyak WhatsApp bagi saya. 1 MB, MDB lah, apalah pilihan raya lah, Johor lah, semua lah, banyak. Rusia lah, Ukraine lah, banyak. Kamu bukan orang pertama. Oleh itu, nombor 2, kamu bukan orang pertama. Nombor 2, kamu bukan orang sahaja yang hantar. Ya, saya dah terima. Oleh itu, tak payah hantar. Saya tak hirau langsung. Tak perlu. Beritahu dia. Kalau dia masih masuk, maksudnya dia tak dengar arahan kamu. Kamu boleh beri dia amaran. Kalau kamu hantar lagi, saya akan mengambil kamu keluar, remove you. Ya. Nombor 1 peringatan, nombor 2 amaran. Ya. Kenapa? Kerana kamu ingin melindungi orang lain. Ya, dilindungi. Oleh itu WhatsApp gereja saya diam-diam dia. Sunyi saja. Tak ada apa-apa. Mungkin mereka pun tak sukalah. Apalah pastor ni ya. Orang nak hantar apa ke? Tak payahlah. WhatsApp gereja ialah untuk memberi arahan, memberitahu peringatan ya tentang apa tu ya, with servis kebaktian lah semua ya. Bukan untuk video lah, lagu lah semua tak. Okay ya. Alright. Dan juga ada kalanya kita ada tradisi. Oleh itu kita kena jelaskan. Orang dah biasa. Ya. Dah biasa. Dan kita juga harus berkomunikasi. Ada kalanya orang mempunyai pendidikan yang lemah. Kita harus beritahu mereka cara-cara membuat sesuatu. Siapa sana gelar? Okay. Dan terakhir tu kedegilan. Kedegilan. Kena beritahu. Beritahu posisi kamu. Itu berkomunikasi. Di sini kami sebagai pemimpin gereja bla bla bla, kita kami buat begini. Kena beritahu orang. Kalau mereka masih degil, tak ikut, kita beri amaran. Masih tak ikut, kita lakukan sesuatu lah. Ya. Pernah saya terima ya tentang dalam WhatsApp gereja, dia hantar video tentang bukannya sejak pilihan raya, tak. Dia hantar video DAP ya, katakan mereka lakukan kerja di Sabah Sarawak lah, sesuatu yang baik lah semua. Saya pun PM sama dia. Saya katakan jangan hantar. Dia kata, pastor, itu bukan politik. Ya, DAP mereka lakukan sesuatu sahaja. Saya kata, saya pun beritahu dia, itu politik. Itu memang politik. Ya. Ahli-ahli politik menggunakan segala cara untuk menarik perhatian, menarik undi. Walaupun mereka buat baik, mereka bina jalan raya ke apa ke, itu semua politik.
Tak perlu. Dia marah. Dia marah. Tapi bagi saya berkomunikasi, memberitahu dia posisi saya. Saya tidak boleh membenarkan begini. Kalau orang berdingdong, oh iya ke? Di mana dia? Oh, dia pergi sini. Oh iya ke? Buat apa? Habis. Saya tidak boleh membiarkan. Okey? Mari kita main satu permainan. Dan kita tengok tentang komunikasi. Nanti saya dulu. Saya biarkan. Kenapa? Saya memberi mereka tanggungjawab. Inggeris kata ownership. Biarkan mereka own it. Mereka tahu itu satu kepunyaan lah katakan sesuatu. Saya boleh main gitar. Saya tak perlu kita lain. Saya boleh worship lead. Menyembah. Saya menyanyi. Selepas main gitar, selepas menyanyi, selepas menyembah, saya boleh khotbah dan saya boleh berdoa semua. Apa mereka buat? Saya juga seorang gitar, pastor main gitar saya macam mana? Saya tak main. Biarkan mereka. Ada kalanya saya main lebih elok daripada mereka. Tak apa. Tak kisah. Tak penting. Ya, yang pentingnya kita memberi mereka tanggungjawab. Kita memberi mereka kuasa. Dan juga memberi mereka kepunyaan, ownership. Sesuatu yang mereka boleh bangga, yang mereka fikir, mereka tahu bahawa mereka melayan Tuhan. Delegasi. Dan juga delegasi juga akan supaya pemimpin boleh melakukan tanggungjawab lain. Kamu tak perlu buat semua hal. Biarkan mereka buat. Memberi peluang untuk meningkat dan melatih untuk pelayanan. Let them grow. Let them grow. Let them experience. Biarkan mereka mengalami pengalaman. Ini juga penting. Dia katakan bahawa body of Christ, tubuh Yesus aktif melakukan pelayanan dengan karunia Tuhan. Macam barang kita lah. Kalau kita tidak membenarkan tangan kiri kita bekerja, tak, tangan kanan buat kerja tangan kiri. Tangan kiri kita akan lumpuh. Kita harus memberi peluang pada tiap-tiap jemaat untuk melakukan sesuatu kerja supaya mereka tahu mereka tengah melayan. Oleh itu banyak kali kita ada buat assessment, kita buat test, ujian itu supaya jemaat-jemaat mereka mengenali spiritual gift, mengenali karunia mereka dengan menjawab soalan-soalan. Saya ada program, ada lebih kurang 100 soalan. 100. Berbola, dan mereka mengenali karunia-karunia mereka. Dan belum habis lagi. Sudah jawab soalan, kenali, dan mereka pun tanya, kalau kita ada kumpulan 10 orang ataupun 20 orang, dan dalam kertas ujian, mereka dapat tahu 3 karunia top mereka, top. Dan mereka kena tanya tiap-tiap jemaat juga, adakah ini karunia saya?
Kerana ada kalanya orang lain tahu. Ya. Itu akan meningkatkan kesihatan tubuh Yesus. Dan ia juga akan membangkitkan pemimpin-pemimpin baru. Ya. Kerana kita melatih mereka. Kita memberi peluang kepada mereka supaya mereka gagal, fail. Mereka buat mistake, salah. Tak apa, tak kisah. Tiap-tiap orang buat salah juga. Tapi kalau kita buat salah, kita belajar. Okeylah. Ya, biarkan mereka. Ada kalanya kita bermuzik salah chord. Biarkan. Lagu salah. Biarkan. Banyak kali ya. Mereka nak nyanyi lagu ini, mereka nyanyi lagu lain. Apalah. Tak biarkan. Tak apa. Gelaklah. Okeylah. Okay. Ya. Biarkan mereka. Kita ada apa tu organisasi ya. Organize. Setiap gereja mesti mempunyai organisasinya. Organisasi akan memberi tujuan yang jelas. Kita tahu ini pastor utama, main pastor di sini. Dia ada board. Dia board di sini, dan lepas itu ada apa tu? Ketua-ketua, ya. Lain bendahari. Kalau kamu lakar begini, dia tak keliru. Clear, it's very clear. No confusion. Dan juga kita tahu apakah tanggungjawab kita. Dan yang penting, ini penting, jangan tubuhkan kerana orang lain ada. Orang lain ada, kita pun ada. Tak semesti. Anda hanya tubuhkan kerana keperluan. Ya. Macam gereja saya dah lama. Kami tak ada kumpulan wanita, lelaki. Kerana tak perlu. Kalau gereja kamu perlu, tubuhkanlah. Kalau tak perlu, jangan tubuhkan. Kerana orang lain ada, kita pun hendak. Tak perlu. Ya, tak perlu. Hanya buat yang perlu. Okay. Last kali ialah maklum balas. Feedback. Apa yang kamu lakukan selalu ada feedback. Nah, sampai mana? Macam kalau kita nak pergi Pulau Pinang, katakanlah, macam mana? Pergi utara. Selalu ada feedback. Kan? Jalan, ya, mungkin tempat pertama kita tengok apa tu? Tanjung Malim, Slim River. Lagi naik Sungai, Tapah, Bido, Kampar, Ipoh, Taiping, ya, Kuala Kangsar naik. Kan? Selalu ada feedback. Tengok adakah kita dalam arah yang betul. Kalau kita nak pergi Pulau Pinang, jalan-jalan Seremban, Melaka, itu dah pergi selatan. Jalan-jalan Seratok. Apa Seratok? Tenggelam air. Tak boleh. Jalan salah, ya. Tak boleh, ya. Selalu kena ada feedback. Gereja sama juga. Ya, kita harus memastikan jemaat melaksanakan tanggungjawab yang diberikan. Kalau boleh ada meeting 3 bulan, 6 bulan. Ya. Mungkin mereka perlu bantuan. Pastor, saya tak boleh buatlah. Kenapa? Macam mana boleh saya tolong? Ya. Balas. Memperkuatkan tanggungjawab mereka. Memastikan mereka mempunyai dana, peralatan dan bekalan yang diperlukan untuk menyelesaikan kerja mereka.
pelayan mereka. Mungkin ada apa katakan budget. Biarkan dana gereja ialah untuk pelayanan. Kalau ikut budget, beri. Jangan terlalu kedukut. Tak boleh ini, tak boleh itu. Jangan. Ya? Jangan. Tapi mesti seimbang lah. Supaya mereka tahu. Ya. Memastikan bahawa rancangan itu berjalan mengikut jadual. Kalaulah jadual lah. Sekarang Easter dah dekat. Selepas Easter mungkin boleh plan untuk Christmas. Ya. Begitu. Ikut jadual. Dan juga ikut budget. Apa yang saya katakan nombor 2 lah, memastikan mereka memberi dana budget. Okey tak? Dana cukup tak? Budget okey tak? Okey. Menyimak semula rancangan, objektif apabila perlu. Menyelaraskan rancangan dan kerja antara orang yang terlibat. Adakah mereka memerlukan lebih orang? Ya. Menyelesaikan masalah dalam rancangan atau masalah antara orang yang terlibat dalam rancangan. Mesti ada masalah. Kumpulan. Dulu bukanlah gereja saya sekarang lah. Dulu gereja saya dulu. Pastor itu bukan salah siapa lah. Saya pun tak tahu salah siapa. Tak tahulah. Ya, saya pun bingung lah. Ada 2 jemaat. Mereka kawan rapat. Ya. 2 jemaat wanita tu, mereka kawan rapat. Dan kerana mereka berkawan rapat, pastor saya dulu ya, memberi mereka tanggungjawab menjadi ketua Komsel. Komsel tu ada 2 ketua. Kerana mereka kawan rapat dan mereka bukannya ketua yang pemimpin yang kuat lah. Oleh itu, pastor ingatkan mungkin mereka boleh saling menolong menjadi pemimpin dan menjadi ketua pemimpin dalam Komsel tu. Lama kelamaan, kedua-dua kawan karib ini menjadi enemy. Mereka benci. Ya. Mereka tak bercakap. Kawan rapatlah, dia menjadi kelahi. Hayo. Kesian betul. Kesian. Saya pun tak tahu kenapa. Ada kalanya ada masalah begini timbul. Oleh itu sebagai seorang pemimpin pastor, kita kena peka. Oleh itu kalau ada feedback, ada maklum balas, kita peka, kita tahu. Ya, sampai tahap mana, adakah mereka perlukan bantuan, ataupun ada kalanya kita kena keluarkan mereka, biarkan pemimpin rehat. Pemimpin juga ada stres. Biarkan mereka rehat. Ataupun biarkan mereka lakukan apa yang mereka gemar lakukan. Okey? So ini sesuatu maklum balas. Ya. Ada apa persoalan? Kalau tidak, kita bersurai untuk malam ini. Ya, ada apa soalan? Kalau tidak, saya ada lagi satu kertas kerja homework lah yang terakhir. Yang terakhir, selepas kita belajar tentang perancangan, boleh tak kamu tulis apakah rancangan kamu dalam tahun 2022? Your plan. Ya.
Kalau kamu nak teliti dengan lebih lengkap, lagi elok lah. You know, apakah fokus anda untuk 2022? Macam mana buat? Ya. Macam satu report lah bagi saya. Ministry. Yeah. I think a good idea, Joseph, good idea. Ataupun mix, good idea juga. Okay, boleh juga. Nah, kalau boleh, ya, secara peribadi ataupun dalam pelayanan, kalau nak mix, okay juga. Saya tak kisah.